Okey, yang kita perlu belajar pada hari ini ialah satu idea daripada parti-parti, ada 12 parti untuk merdeka, dan yang kedua kita nak belajar mengenai CLC ataupun jawatan kuasa hubungan antara kaum. Kenapa ada jawatan kuasa hubungan antara kaum? Okey, kita akan lihat selepas ini. Okey, dua perkara yang akan kita belajar. Okey, sebelum saya teruskan penerangan saya dengan lebih lanjut, okey, pernah dengar tak nama-nama parti ini, nama-nama kesatuan ini, nama-nama persatuan ini? Okey, semua sekali ada 12. Okey, kalau pernah dengar, okey, good lah, awak bagus. Okey, kalau tak pernah dengar pun tak apa, kita belajar hari ini. Tapi rasanya mesti pernah dengar. Okey. Okey, yang pertama, pada tahun 1938, okey, di awal 1938, yang awal lagi ni, sebelum kedatangan Jepun lagi. Okey, Jepun datang area 1941. Kesatuan Melayu Muda ni telah tertubuh pada 1938. Pernah dengar? Okey, tak apa. Yang kedua, 1945, Parti Kebangsaan Melayu Melaya. Yang ketiga, Angkatan Pemuda Insaf pada tahun 1946. Okey. 1946 juga, okey, ada 5 persatuan ataupun parti yang tertubuh pada tahun 1946. Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak, Pergerakan Pemuda Melayu, okey, United Malays National Organisation. Okey, ni mesti pernah dengar kot. 1946. 1946 lagi, Parti Kebangsaan Melayu Labuan. Okey, Labuan pernah dengar kat mana? Belah-belah Borneo. Melayan Indian Congress 1946 juga. Mesti pernah dengar. Okey, Hizbul Muslimin. Okey, yang ke-9 dan yang ke-10, Melayan Chinese Association. Okey, yang ke-11, Parti Islam Setanah Melayu. Dan yang terakhir sekali, Independent of Malayan Party. Okey, macam saya tanya tadi, pernah dengar tak ke 12-12 parti ini? Okey, kita akan belajar 12 parti ataupun persatuan ini. Kenapa kita perlu belajar? Sebab okey, persatuan-persatuan inilah yang kita lihat membibitkan rasa ingin merdeka, ataupun mereka ni lah yang menebikkan idea untuk merdeka. Okey, macam saya cerita tadi lah, adalah di dalam setiap persatuan ni adalah tokoh-tokohnya yang tersendiri. Okey, antara parti yang kita tahu, okey, kita dengar daripada 12 parti ni, ada beberapa parti yang sampai sekarang masih lagi relevan, masih lagi menjadi kita punya kerajaan. Okey, antaranya, saya ulang balik, antaranya tadi kita ada UMNO, okey, United Malayan, kita ada PAS, Parti Islam Setanah Melayu, kita ada MIC dan kita ada MCA. Awak boleh tengoklah benda ni. Okey, setiap parti ke-12 parti ini adalah antara parti, tak kisahlah golongan kiri ke golongan kanan ke, yang mencetuskan idea kemerdekaan. Okey, apa fungsi mereka? Okey, saya dah cakap banyak tadi, banyak kali dah tadi. Fungsi ke-12 parti ini adalah untuk berusaha menerbitkan bibit-bibit ke arah usaha mencapai kemerdekaan. Okey, macam awak semualah. Siapa yang memulakan bibit-bibit percintaan? Okey, itu contoh. Okey, tapi kita tengah belajar tentang kemerdekaan. Okey, merdeka, siapa yang memulakan, mencetuskan idea kemerdekaan ni? Okey, kita nak merdeka, kita dah tak nak duduk bawah tempurung dah, kita dah tak nak duduk dah bawah penjajahan British dah, kita nak merdeka. Okey, tapi siapa yang mulakan? Okey, adakah awak nak cakap Mat Kilau? Okey, Mat Kilau ataupun tokoh-tokoh perjuangan tu, mereka yang menjalani benda tu, mereka yang berperang dengan tu. Tapi siapa yang berusaha ke arah kemerdekaan, untuk mencapai kemerdekaan ni? Siapa yang menjalankan cara-cara ataupun langkah-langkah tersebut? Okey, kita akan lihat. Okey, kita akan pergi through satu persatu dari ke-12 persatuan ni lah. Okey, persatuan yang paling awal sekali kita tengok sampailah yang terkini. Okey, persatuan yang pertama yang awak perlu hafal, perlu tahu, senang. Bagi saya sejarah ni senang je lah hafal. Bila kita hafal, kita
Senang nak jawab soalan. Okey, awak sekolah sekolah agama, okey, mudah menghafal. Okey, yang pertama, Kesatuan Melayu Muda. Kesatuan Melayu Muda ataupun KMM ini adalah pimpinan Ibrahim Haji Yaakob. Okey, Ibrahim Haji Yaakob. Okey, awak tengok tahunlah, tahun 1938. Masa tu Malaysia tak ada, Indonesia, okey. Semua masa tu Nusantara. Okey. Beliau ni, Ibrahim Haji Yaakob ni, IHY ni, okay, dia memperjuangkan kemerdekaan tanah air melalui konsep Melayu Raya. Dia nak tubuhkan Melayu Raya, dia nak gabungkan Indonesia dan Malaysia, yang mana daerah sama, bahasa sama, pertuturan sama, okay, dia nak satukan semua tu. Okay, tetapi KMM ini diharamkan, okay, diharamkan oleh pihak British lah. Okey, idea Melayu Raya tadi tu diperjuangkan pula oleh kesatuan lain pula. Okey, Kesatuan Rakyat Indonesia Semenanjung ataupun KRIS. Okey, ini dekat Indonesia lah, dan di tanah Melayu disambung pula oleh Parti Kebangsaan Melayu Melaya. Okey, boleh faham eh? Okey, mula-mula ada KMM. KMM ni ditubuhkan oleh Ibrahim Haji Yaakob. Okey, dia nak memperjuangkan kemerdekaan melalui apa? Untuk merdeka daripada British dan buat satu negara Melayu Raya. Okey, tapi diharamkan, British tak nak benda tu. Sebab apa British tak nak? Okey, sebab British ada perjanjian dengan Belanda. Okey, perjanjian Inggeris Belanda lah. Belanda ambil belah bawah, British ambil belah atas. So KMM ni diharamkan. Okey, boleh ingat yang tu eh. Tapi diganti oleh KRIS dan PKMM. Kita tak tengok KRIS, kita akan tengok PKMM. Okey, so parti yang kedua adalah PKMM, Parti Kebangsaan Melayu Melaya, 1945. Tadi 1938. Jadi 1945 ni kalau lihat dari segi kronologi masa, selepas pemergian Jepun daripada tanah air kita, dari tanah air kita. Okey, kita tengok pula, Parti Kebangsaan Melayu Melaya ni dipimpin oleh tiga orang. Okay, Dr. Burhanuddin Al-Hilmi, Ishak Haji Muhammad dan Ahmad Bois Tamam. Okay, mereka ni menyambung perjuangan Kesatuan Melayu Muda tadi, KMM tadi. Okay, dia nak buat Melaya Raya. Maksudnya, mereka nak tubuhkan sendiri Melaya Raya ni, maksudnya mereka nak merdeka lah. Okay, usaha ke arah kemerdekaan. Mereka ada menimbulkan, mereka ni berusaha ke arah untuk mencapai kemerdekaan. Okey, mereka ni dah mula menggunakan slogan merdeka. Okey, yang ketiga kita ada API ataupun Angkatan Pemuda Insaf. Okey, Angkatan Pemuda Insaf ini dipimpin oleh Ahmad Bois Tamam. Okey, Ahmad Bois Tamam pun sama tadi, PKMM tadi. Tapi dia buat lagi satu parti untuk ambil hati rakyat, untuk cari lagi dia punya sokongan. Okey, dia buat Angkatan Pemuda Insaf. Okey, pertubuhan ini memperjuangkan idea negara merdeka yang menekankan pemerintahan demokrasi dan dasar ekonomi yang mengutamakan rakyat serta keadilan sosial. Okey. Macam mana boleh cakap API ni pun memperjuangkan kemerdekaan? Okey, mereka ada keluarkan satu risalah Treatment Politik API yang telah diterbitkan pada Disember 1946. Dalam artikel tersebut, mereka menggunakan slogan Merdeka dengan Darah. Okay, sebenarnya mereka ni menyeru perjuangan yang lembut, tapi mereka menghalalkan bila terpaksa menggunakan kekerasan radikal. Okay, so bila British dengar je radikal ni, API ni agak radikal lah walaupun dia cakap perjuangan dengan lembut. Okay, so British telah mengharamkan Persatuan Angkatan Pemuda Insaf ini. Okay, ni yang ketiga. Yang keempat dan yang kelima. Okay, kalau tadi di tanah Melayu, okay, sekarang ni kita tengok pula di Sarawak. Okay, di Sarawak ada dua persatuan yang macam mana saya nak cakap, yang dilihat mula mencetuskan idea kemerdekaan. Okey, yang pertama, okey, kalau kat Sarawak kita tahulah bukan British, pada awalnya adalah James Brooke. Okey, keluarga Brooks ataupun dynasty Brooke, okey, yang menjajah Sarawak. Okey, so
pada tahun 1946, okey, pada tahun 1946 munculnya Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak. Okey, dipimpin. Okey, awak kena ingat nama pemimpin, awak kena ingat apa yang dia buat dan apa kesan apa yang dia buat itu. Okey, pimpinan Datuk Patinggi Abang Haji Abdullah. Okey, mereka memulakan gerakan menentang penyerahan Sarawak kepada British. Okey, macam saya cakap tadi, Sarawak ni dipimpin, okey, sebelum British dapat, okey, dipimpin oleh keluarga Brooks. Okey, Persatuan ni tak nak keluarga Brooks bagi Sarawak kepada British. Mereka masih mereka nak di bawah keluarga Brooks ataupun Raja Brooks ni, sebab Raja Brooks ni dah berjanji dah sebenarnya dalam perjanjian perlembagaan Raja Brooks, okey, 1945 tak silap saya, dalam perlembagaan itu Brooks dah berjanji ingin memberi kemerdekaan kepada Sarawak. Okey, mereka ingin Sarawak ini ditadbir oleh anak-anak Sarawak sendiri. Okey. So nampaklah dekat situ Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak ni memang dah mula mencetuskan kemerdekaan. Okey, yang kedua pula, Pergerakan Pemuda Melayu. Okey, ni di Sarawak ataupun PPM. Tahun yang sama 1946 tapi lokasi ataupun tempat yang berbeza. Okey, iaitu di Sibu. Okey, tertubuh, okey, sama juga macam apa yang ditentang oleh Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak di atas ni. Okey, mereka juga tak sokong isu penyerahan Sarawak. Okey, mereka tak nak Sarawak ni diserahkan kepada pihak British. Mereka nak berada di bawah Raja Brooks sebab Raja Brooks dah janji nak beri kemerdekaan kepada mereka. Okey. Macam mana boleh kita kaji dan kita cakap Pergerakan Pemuda Melayu ni memperjuangkan kemerdekaan? Okey, sebab ada dalam dalam catatan surat mereka ada tulis merdeka. Okey. Antara tindakan mereka ada banyaklah, mereka tubuhkan Pakatan Sulit Rukun 13, okey, nekat membunuh gubernur British dan Datuk Melayu. Okey, macam-macam lah perjuangan yang lebih radikal. Okey, tetapi mereka tetap ingin mencetuskan kemerdekaan.